Salam sejahtera, salam hormat. Saya Nixon Nyambar. Ini Awani Sarawak. Kita saksikan antara kupasan untuk hari ini. Kita ada satu positif kes di Bengkulu. Okay. Dan kita menunggu keputusan daripada 22 sampel yang kita telah ambil. Sarawak tangguh perhimpunan melebihi 50 peserta. Golongan istimewa dan ibu tunggal terima layanan istimewa. Sarawak pada Ahad mencatat 11 lagi kes baru positif COVID-19. Ini menjadikan 20 kes dicatat sejak Jumaat lepas. Perkembangan ini dimaklumkan Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugambas, menerusi satu kenyataan media pada Ahad. Daripada 11 kes berkenaan, 8 di Miri dan masing-masing satu di Kuching, Bintulu dan Sarike. 8 kes di Miri dikaitkan dengan kluster yang menghadiri upacara keagamaan di Masjid Sri Petaling. Punca atau pembawa kes di Kuching, Sarike dan Bintulu sedang dikenal pasti Jabatan Kesihatan Sarawak. Kita ada satu positif kes di Bintulu. Okay. Dan kita menunggu keputusan daripada 22 sampel yang kita telah ambil. Di Bintulu dianggarkan ada 90 orang yang menghadiri majlis itu, dan dari itu kita telah mengesan 84 orang dan 22 telah diambil, 23 telah diambil sampel. Yang lain kita akan mengambil sampel mereka secepat yang mungkin. Ugah turut memaklumkan, satu pasukan petugas khas telah dibentuk pada Sabtu. Pasukan ini ditugaskan mengesan lebih 400 individu yang memasuki Sarawak menerusi 4 lapangan terbang utama antara 2 hingga 5 Mac lepas dari ibu negara. Dalam perkembangan berkaitan, JPBN Sarawak mengarahkan penganjuran semua perhimpunan kerajaan dan awam melibatkan lebih 50 peserta ditangguhkan ke tarikh yang akan ditentukan kemudian. JPBN Sarawak menerusi satu kenyataan media memaklumkan arahan berkenaan adalah dasar terkini Kerajaan Negeri Sarawak susulan penularan COVID-19 global ketika ini. Langkah ini diambil sebagai sebahagian daripada usaha dan langkah bagi mengurangkan penularan virus ini. Nasihat kita kepada orang ramai, yang pertama, kita telah memberitahu mengikut arahan dari Kuala Lumpur, dari Kementerian Kesihatan Kuala Lumpur, bahawa semua program-program yang melibatkan lebih dari 50 orang peserta dipohon untuk dibatal ataupun ditunda kepada satu tarikh yang tertentu. Ini adalah satu tindakan di mana kita nak mengurangkan peluang-peluang penyakit ini berjangkit. Dan kita juga minta rakyat sama-sama mengikut nasihat dari Kementerian Kesihatan, safe hygiene, safe discipline, social distancing. Arahan berkenaan berkuat kuasa serta-merta. Sementara itu, fasiliti di Taman Negara Simi Lajau akan ditutup kepada orang awam. Ini bagi membolehkan ia dijadikan pusat kuarantin bagi kes COVID-19 di bahagian itu. Matlamat kita adalah menentukan bahawa tempat kuarantin disediakan sekiranya kemudahan ini perlu. Ini perlu disediakan lebih awal supaya sekiranya ada keperluan, it is ready to move in. And we are very pleased that this Simi Lajau National Park and
with their chalet here. So now we decided to use this place. Katanya kes positif dan kes pesakit di bawah siasatan PUI akan ditempatkan di taman negara berkenaan untuk dikuarantin di bilik berasingan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas mengadakan lawatan ke Taman Negara Similajau pada Ahad. Di Sibu, Kem Belia Kemuyang Sibu dipilih sebagai tempat kuarantin bagi pesakit yang diklasifikasikan sebagai pesakit dalam siasatan PUI COVID-19. Who to be quarantined will be decided by the medical department. We are very choosy of the place. We have a very good open room just now, but the idea is to isolate all the patients that they're not supposed to mix. Orang ramai juga dinasihat agar mendapat perkembangan terkini COVID-19 di Sarawak menerusi halaman Facebook JPBN Sarawak. Sementara itu, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP, Dato' Alexander Nantalinggi meminta orang ramai jangan panik. Jelasnya pihaknya akan pastikan barangan keperluan harian seluruh negara mencukupi. Kerajaan juga katanya telah ambil langkah proaktif bagi pastikan orang awam tidak melakukan pembelian tergesa-gesa. At the moment, the government is taking very proactive actions and attention. Please be assured that this attract the attention of the highest level of our leaders in the country, from the Prime Minister himself and the ministries, and especially also at our ministry that have direct purview on ensuring supplies and also prices of every goods available to the people. Tambahnya lagi, kementeriannya akan sentiasa memantau keadaan semasa bagi mengelak kekurangan barangan keperluan dan kenaikan mendadak harga barangan. We will make sure that our enforcement officers will make sure that we will go everywhere to ensure that there's no situation where undue or unwarranted actions from the perspective of sellers or retailers taking advantage of situation. Beliau berkata demikian ketika membuat tinjauan mengejut di sebuah pasaraya di Kuching. Sebelum ini, tular satu rakaman video yang didakwa sebagai orang awam membuat pembelian barang keperluan kerana panik dengan penularan COVID-19. Video berkenaan sebenarnya situasi ketika satu jualan murah di sebuah pasaraya dan ia bukan berlaku di Sarawak. Nanta turut ditanya mengenai dawaan harga penutup hidung dan mulut serta gel pembasmi kuman yang meningkat. Ini amaran beliau. Of course lah, there are some people who are trying to make so much money out of it. That is also morally wrong, and we have enforcement here that we will go to these people and make sure that this doesn't happen. We cannot take advantage of other people's health or endanger people's life by making profit. Pihaknya juga sedia pertimbang larangan mengeksport penutup hidung dan mulut sekiranya berlaku kekurangan bekalan yang serius di negara ini. We are making sure that what we produce in the country are not exported outside. Yeah, because normal circumstances, yes, face masks are being exported out of Malaysia. But at the moment, because of the need locally in our own country, we're going to say no export of this mask because we need it ourselves. Beliau juga berharap para peniaga tidak menjual barangan keperluan mereka secara borong kepada pelanggan bagi memastikan bekalan penutup hidung dan muka serta gel pembasmi kuman mencukupi. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS bakal meneruskan sesi pembelajaran menerusi dalam talian bermula 23 Mac ini. Usaha ini demi membendung penyebaran COVID-19 di samping kekal menyediakan sesi pengajaran yang terbaik kepada pelajar. Pelajar akan dimaklumkan sekiranya terdapat keperluan untuk sesi pembelajaran secara bersemuka bagi kelas dalam skala kecil yang kurang sesuai dilakukan secara atas talian. Pihak universiti bakal mengeluarkan pengumuman lanjut bila sesi pembelajaran bersemuka boleh diteruskan semula. Bagaimanapun, kampus UNIMAS kekal dibuka dan kebanyakan perkhidmatan seperti perpustakaan diteruskan seperti biasa. Itu langkah yang sangat baiklah. Sebab kita mengikut, ini bukan
bukan daripada Bishop sebenarnya. Bishop pun mendapat arahan daripada Kementerian Kesihatan. Jadi sangat pentinglah saya rasa untuk menjaga keselamatan semua pihak. Sementara itu, penganut Kristian Anglican St. Basil, Batu Kawal, akur dengan tindakan pihak gereja menangguhkan kesemua upacara keagamaan itu selama 3 minggu sehingga 1 April nanti. Tinjauan Awani Sarawak mendapati tidak sampai 10 jemaah hadir, walaupun pihak gereja pada Sabtu telah mengehadkan kehadiran tidak melebihi 100 orang. Arahan daripada Bishop, Datuk Denel Juti, dan arahan daripada Kementerian Kesihatan tidak menggalakkan ramai orang berkumpul lah. Itu sebabnya kita mengikut arahan lah dari atasan supaya masalah ini tidak merebak lah. Sekarang kalau bilangan itu yang tidak ramai, aktiviti yang kurang daripada 100 orang kita masih jalankan lah. Jemaah gereja yang ditemui akur dan memuji langkah pihak gereja dalam membendung virus tersebut terus merebak. Lebih-lebih lagi di gereja kita tahu jemaat yang bersembahyang agak ramai. Mungkin dalam satu-satu kebaktian dalam 600-700 orang. Jadi kita tak tahu sebab kita boleh terdedah kepada apa-apa saja. Bagi saya ini adalah satu langkah yang sangat bagus di mana kita dapat mengelakkan daripada penularan wabak COVID-19 ini daripada terus berleluasa berterusan daripada satu orang kepada satu orang. Sementara itu, tinjauan kami ke Gereja Katolik di St. Mark's, Batu Kawar turut mendapati masih ada yang datang bagi upacara keagamaan. Namun, jumlah kedatangan dihadkan. Mereka yang hadir perlu menjalani pemeriksaan suhu di pintu masuk serta digalakkan menggunakan cecair pembasmi kuman atau hand sanitizer. Ada macam-macam cara boleh dilakukan bagi bantu golongan memerlukan. Ini termasuk melalui solekan. Itu kelainan yang ada dalam Sarawak Makeup Artist Charity Program 2020. Golongan istimewa dan ibu tunggal terima layanan istimewa apabila ditata rias 20 anak muda berbakat ini. Hasil sumbangan kebajikan menerusi program ini disalurkan kepada golongan Down Syndrome, Autisme dan Orang Kurang Upaya, OKU. Platform seperti ini adalah patut diperluaskan lagi kepada masyarakat luar kerana platform seperti ini boleh memberi impak yang besar kepada kita anak muda. Ia juga beri peluang buat peserta terlibat asah bakat dalam bidang solekan dan jana pendapatan di masa akan datang. Majlis itu bagus untuk semua macam ibu tunggal, untuk para OKU sebab setidaknya boleh expose lagi daripada danya boleh luar bidang danya. And then sudah ibu tunggal pun still semestinya duduk rumah. Program julung kali ini diadakan di City One Mega Mall Kuching pada Sabtu. Bagi penganjur Muhammad Wasli Ismail, selain berpeluang bawa rakan-rakannya terlibat dalam kebajikan, dia juga berharap ini jadi platform kesedaran buat masyarakat di luar sana. Kami memberi peluang kepada mereka artis di Sarawak untuk lebih terbuka dan juga pelibatan mereka dalam community program. Kedua adalah kami membantu pusat-pusat kebajikan dan juga membantu ibu-ibu tunggal supaya mereka diberi peluang ataupun mereka diberi semangat untuk berhadapan dengan masyarakat. Sekian laporan Awani Sarawak untuk hari ini. Saya Nik Senyambar, salam hormat dan salam bumi kenyalang.